هلا نمستانس صلت فريسانس ريدي 1 2 3 4 وفتح اوكي اي اي شو بدي نلعب عمرني اوتو I'm not going to
Thank you, ay. Kalau mau kopi kopi, tarik pori. Papa ni kerja di bandar. Ibu kau kau mana kau ni naga. Oh, thay, tunggu ni bila. Oh, ni nak baju. Ibu tarik ibu kau kau mana kau. Oh, hello. Kalau pak kick boxing, papa naga instructor.